perlu modal tinggi, keluar belanja itu pasti. Penerbangan Malaysia sudah lama dibela, pelbagai nama pernah menjelma. Cuba tanya, pesaing bersama. Terbang murah harga, untung bergaya. Apakah yang ada terletak pada nama? Jika tak untung, mengapa tak bendung? Sentimen nasionalis, okey jika berniaga tak laris. Biarkan apa-apa, janji bergaya. Sampai bila nak robek kantong negara? Kalau terus rugi, tunggu apa lagi? Apa kata bergabung dengan mana-mana pesaing, baik di Malaysia mahupun di Singapura? Simbol di ekor, biarlah apapun rupa. Janji bila tidur, kacing-kacing untungkan negara. Sekian, nota nak selamatkan kantong negara.